Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada sinarharian.com. Melaka tuntut ganti rugi lebih RM410 juta ringgit Malaysia. Kerajaan Negeri Melaka membuat tuntutan balas ganti rugi terhadap KEJ Development Sdn Bhd Kaj berikutan kerugian lebih RM410 juta yang terpaksa ditanggung atas kegagalan menyiapkan projek penambakan laut seluas 246 hektar. Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Sulaiman Mada Ali berkata, antara ganti rugi yang dituntut membabitkan bayaran premium tanah bagi kesemua kawasan penambakan serta 1/6 bahagian tanah hak milik Kerajaan Negeri di keseluruhan tapak konsesi dan bayaran cukai tanah premium. Sekian berita, jangan lupa like, share dan subscribe sekiranya Anda suka dengan video-video seperti ini. Kita jumpa lagi di berita yang akan datang. Selamat petang, salam sejahtera. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.